Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, cuaca panas hari ni. So kepada penggemar kopi Cik Tun di kedai Bandi, boleh mai ke kedai Bandi kita. Selamat menyambut bulan Ramadan dalam produk dari kopi Cik Tun Citra. Okay, so mula beroperasi lah pada 28 bulan. Okay, buka bermula dari pukul 3 petang hingga 7.30 petang. Okay, so hari ni ni awal lagi, dalam pukul 3 lengang lagi lah. Okey, so Abang Di buat operasi seperti biasa pada bulan Ramadan. Okey, so boleh mai-mai. Sama-sama mai memeriahkan lagi. So penggemar, kepada penggemar-penggemar kopi Cik Tun ataupun ice blended, jangan lupa mai. Abang Di dah bersedia sini ni. Sampai 7.30 malam oh. Wish. Dahsyat, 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 dahsyat. So, first come, first serve ya, buddy, ya. Tutup apa ni? Tutup 7.30 lah. Selagi boleh buat, buat lagi. Okay. So, setakat tu je untuk hari ni. So, jangan lupa datang kopi Cik Tun. Buat pasti seperti biasa.